Malaysia Airports menyumbang RM35,000 berupa barangan keperluan harian bagi membantu 55 buah keluarga yang terpilih yang bermastautin di Kampung Labu Lanjud, Sepang. Penyampaian simbolik sumbangan itu diadakan di Masjid Sultan Abdul Samad KLIA dengan pematuhan ketat prosedur operasi standard SOP termasuk pemakaian pelitup separuh muka selain penjarakan fizikal. Majlis tersebut menyaksikan 5 wakil dari 5 buah keluarga menerima sumbangan bantuan tersebut. Baki sumbangan akan diserahkan kepada penerima di kediaman mereka di kampung tersebut. Di kesempatan sama bersempena sambutan Aidiladha turut diagihkan daging kurban kepada penerima yang sama. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Malaysia Airports, Datuk Syukri Muhammad Saleh, sumbangan itu bagi meringankan beban di samping menjalankan hubungan baik bersama komuniti setempat yang terkesan akibat pandemik COVID-19.